Sebuah lagi rancangan baru terbitan TV3 akan muncul menemui Anda pada bulan Mac ini. Nama program tersebut ialah Nation Race, diacarakan oleh Samsung. Nation Race ini adalah satu program berbentuk quiz di mana terbagi kepada 4 segmen. Segmen pertama, destinasi, ditentukan oleh komputer. Oh, macam-macam lagi lah. Kita bersama dengan Michael lah. Konsepkan kepada negara Malaysia sendiri, kami ingin menyedarkan orang-orang yang mengambil bahagian dalam kuis ni serta penonton-penonton di rumah tentang Malaysia lah sebenarnya. Soalan-soalan berdasarkan kepada tempat-tempat bandar-bandar di Malaysia, berdasarkan 36 bandar yang telah dipilih di Malaysia. Nation Race ni memang nama yang terbaik sekali yang kita boleh dapat lah, Nation Race, pasal program ni menunjukkan dua pasukan bekerja-kerja dalam Malaysia ni untuk menyinggah di beberapa kawasan di Malaysia.